Di sebalik keseronokan menanti ketibaan Aidilfitri, ada macam-macam hal yang Puteri terpaksa hadapi. Kenapa ni? Janganlah maju. Daniel macam menyimpan rahsia. Puteri tak tahu orang cuba-cuba ni. Cik Daniel dah 5 hari tak masuk ofis. Ibu tiri Puteri pula syarat mengandung. Tak keruan Puteri dibuatnya. Saksikan Cik Cinderella dan Encik Tengku Raya. Raya keempat, 9 malam, eksklusif di TV3. Syukur selalu menzahirkan kebahagiaan.